Okay, Assalamualaikum, selamat petang. Kembali ke Gendong Garage Channel. Okay, ni aku nak tunjuk lah. Ni aku dah pasang kat sini. Sebab ni lubang ni dah besar sangat. Aku korek tanam kat sini lah. Kalau lubang yang asal dia kat sini, potong sikit je, ngam-ngam masuk. Try Dia belum start. Dia dah start. Okay, cun. Meter minyak ni pun kalau ada anak bagi tahu lah. Aku ada supply jugalah. Harga boleh cerita. Okay, kita tutup enjin. On enjin. Start. Okay. Jangan lupa like, komen, share dan subscribe Gendong Garage. Bye bye.